Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Teman-teman terahmati -teman, Allah Itulah yang kita saksikan sekarang Satu perkara yang pelik Mesir meraihkan Pemindahan mayat-mayat Firaun -mayat. Kita di akhir zaman ni eh? Teman-teman dirahmati -teman, Allah kita telah saksikan tadi beberapa cara yang berlaku di sebuah negara Islam. Negara Islam yang bagi kita semua Mesir Mesir sebuah negara Islam yang dimasukkan Islam oleh sahabat Rasulullah. tama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masuk ke Islam tapi kita melihat bagaimana uh, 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 sekarang ni negara Arab lebih meraikan uh, lebih meraikan uh, atau cara sembah Firaun ataupun sembah mayat-mayat Fir'aun ataupun bekas pemerintah Mesir Tuan-tuan terahmati -tuan Allah Untuk pengetahuan semua Sebelum atu cara ini yang berlaku rasanya semalam Ataupun dua hari lepas uh, Yang kita nampak uh, Suasana, kita nampak persediaan uh, Pelengkapan alat yang digunakan untuk atu cara ini Sangat-sangat mewah Sampai tahap saya pun terfikir ataupun saya tertanya, adakah Mesir ada kemampuan ekonomi, kewangan yang boleh sehingga boleh buat atau cara begini? Kenapa berlaku benda ini tuan-tuan di negara Islam sekarang? Ini fitnah akhir zaman. Tuan-tuan rahmati Allah, um, untuk ketahuan semua, kita kena kembali kepada sejarah yang berlaku uh, dua minggu lepas. Di Mesir, dalam dua minggu lepas berlaku tiga insiden yang sangat besar. Insiden pertama, satu bangunan kondominium jatuh, hancur dan uh, bukan dirubuhkan, bukan. Dia uh, tumbang, bukan. Bangunan yang hancur, hancur lebur, jatuh, ranap. Sebuah bangunan yang penuh dengan penduduk, jatuh tiba-tiba. Satu. Kedua, musibah kedua berlaku di Mesir. Uh, musibah yang sangat dahsyat iaitu uh, dua, dua kereta api ee uh, dua gerbang gerba kita panggil apa minta maaf sahabat uh, boleh betulkan saya dua gabang apa kereta api kan dia ada kita panggil apa uh, dua gabang kita panggil apa minta maaf uh, aa nah. dua, dua gerbang dua gerbang dua gerbang minta maaf boleh betulkan saya okey hmm. nah. Yang berlaku di Mesir baru-baru ni uh, Gerabak-gerabak Barakallafik Ya yeah. masih banyak sahabat Dua gerabak uh... Saya letak ni kejap eh Mudah sikit Dua gerabak kereta api Yang uh, bertembung Menyebabkan 20 orang Mesir 20 rakyat Mesir Terkorban Mati Dan 200 lagi Cedera Parah Satu insiden yang menakutkan satu insiden yang menunjukkan korupsi yang sangat teruk di Mesir. Yang menunjukkan kerosakan kerajaan Mesir, menteri pengangkutan mereka sepatutnya letak jawatan tapi dia dengan angkuh dia melepaskan tangan daripada insiden yang sangat memalukan yang berlaku di Mesir. Tengok tuan. Insiden ini berlaku di Mesir baru-baru ini, dua kereta api yang tengok ni hancur habis. Tengok, tengok. Tengok ni, bertumbung tengok. Dua gerabak, tengok tengok. Dua gerabak, ya. Yeah. Tengok sahabat. Tengok tengok. Baru berlaku ni minggu lepas. Baru berlaku minggu lepas. Allahu akbar. Tuhan rahmati Allah, kezaliman berlaku dahsyat. Kezaliman, kerosakan, corruption. Rasuah. Hilang nyawa manusia tidak ada nilai di sisi negara Arab. Tengok ni. Tengok dua gerabak yang hancur. Allahu akbar. Berapa ratusan yang cedera. 20 orang telah mati. Tak ada sebarang sebarang uh, tindakan yang bertanggungjawab untuk menangani isu gini tu, tuan. Sebab apa? Sebab apa berlaku gini tu, tuan? Sebab apa tu, tuan rahmati Allah? Uh, tu, tuan rahmati Allah. Uh, isu yang kedua, isu ketiga ada satu kapal laut pengangkutan yang paling besar di dunia nama dia Evergreen. Kapal laut yang mengangkut yang yang angkut yang yang apa ni angkat uh, apa kita panggil kap a uh, kejap. Akan mesti hadir بس شوي. يلا. ترى؟ 10 دقائق. يلا ماشي. يلا ابشر سيدي. Kapal uh, kapal laut uh, yang mengangkut yang angkat uh, kontena kapal laut paling besar di dunia. Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala nak turunkan musibah, datang angin yang kuat, angin dengan butin beliung, menyebabkan kapal laut paling besar di dunia, nama dia Evergreen kalau tak silap, beralih dan silap berjalan sehingga sangkut di selat Suez. Selat Suez antara selat yang paling penting di dunia. Maka apabila sangkutnya tersangkutnya kapal laut yang paling besar di dunia ni bila sangkut uh, urusan perniagaan dunia terjejas satu dunia uh, pengangkut uh, apa ni ekonomi dan uh, bergerakkan pengangkutan satu dunia terjejas kerana tertutupnya selat suez tiga insiden ini tiga malapetaka yang besar yang berlaku di Mesir dan tidak ditangani dengan cara cara bertanggungjawab contoh ni Dato' Rahmati Allah sejak dulu insiden uh, kereta api yang bertembung di Mesir bukan baru berlaku setiap tahun 2 3 kali dan puluhan rakyat Mesir mati dan orang yang bertanggungjawab tidak dipersoal dan dilepas begitu penjinayah menteri pengangkutan Mesir sangat jahat tuan-tuan sebab siapa pemerintah Mesir faham sendiri buat-buat berkhianat wallah tuan-tuan dahsyat negara Arab بلا بلقائسدة إني سباتوا إنيا الله سبحانه وتعالى زدوان بلى ناتم مصيبة سباتوا إنيا كيتا كن نرجعك برا ديري الله سبحانه وتعالى سبوا أبى دلهم سورة ااا الأنعام الله قالت ما أصابن مِنْ حسنة فمن الله قالوا تأسلا تيجوا سورة الأنعام تيجوا آية نيته زدوان الله سبوا من حسنة فمن الله hmm? ما سورة سورة الأنساء Ayat 79 Allah kata apa ma asabaka min hasanatin famin Allah kalau ada sebarang nikmat sebarang kelebihan daripada Allah wa ma asabaka min sayi'atin famin nafsik sebarang musibah sebarang konflik sebarang kerosakan sebarang malapetaka sebarang ujian sebarang masalah besar bangunan runtuh bangunan runtuh gerabak kereta api bertumbung sampai puluhan mati. Semua ni kesalahan kita manusia. Kecawa, kecuaian. Kecuaian. Merasuah. Masalah ambil hak, ambil hak orang. Kezaliman. Pemimpin zalim yang tidak melihat kesensaraan rakyat. Tiba-tiba tu -tiba, tuan tiba -tiba, rahmati Allah. Bila datang musibah, mereka tak pernah pun nak mengadu kepada Allah. Tak pernah pun nak rujuk kepada Allah. Tetapi, malah petaka yang lagi dahsyat mereka buat benda yang lagi mengundang kemurkan Allah. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala tenang sebab cuaca nak hujan. Bila datang musibah tuan-tuan rahmati Allah, bila datang bala Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak uji supaya kita rujuk kat dia. Allah nak tegur kita, Allah cuik kita. Bila ada musibah, ada bala, ada sakit, ada penyakit, kita sepatutnya makin rujuk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sepatutnya makin rujuk kepada Allah. Tapi masalah berlaku di dunia. Seluruh dunia. Tak terkecuali mana-mana negara. Kita makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata apa dalam surah Al-An'am? Tengok ayat 40. Allah kata, قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أَوْ أَتَتْكُمُ السَّاعَةِ أَغَيْرَ اللَّهِ تَدْعُونَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. أي أن تقبلوا؟ أن تقبلوا ان سوره الأنعام. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بيان كان لو كامو دتا عذاب الله أو أتتكم الساعة دتا نهارك يامن أغير الله تدعون إن كنتم مؤمنين؟ سابوا لديك لو بكا الله كامونا أمر سب سابوا لديك لو الله يا ساتو يا ين yang maha agung, yang maha tinggi. Siapa lagi kalau bukan Allah kita nak doa dan merayu dan rujuk? Qul ara'aytakum in atakum a'zabullahi au atatkumus sa'ah. Aghair Allah tad'un in kuntum mu'minin. Siapa lagi kalau bukan Allah kamu nak doa? Kamu nak meminta dengan siapa? Bal Allah kata bal iyahu tad'un. Akhirnya kamu akan merayu kepada Allah. فيكشف ما تدعون إليه وتنسون ما تشركون dan kamu akan lupa segala amalan syirik yang kamu lakukan sebab kamu akan juga minta dengan Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah kata apa wa laqad arsalna ayat 42 وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون الله سبحانه وتعالى ولقد ارسلنا الى امم من قبلك بني امًا يا الله سبحانه وتعالى سمو أمة الله سبحانه وتعالى اوتسكن رسول ده النبي ولقد ارسلنا الى امم من قبلك فاخذناهم بالبأساء والضراء الله سبحانه وتعالى بلتي مؤساه قوم ملاوى النبي مريكا ملنتر النبي مريكا الله سبحانه وتعالى أكن تركا بلا فأخذناهم بالبأساء والضراء أكن أدل بأساء. البأساء البأساء بنيك بلا ستقوم ملاوى النبي مريكا بلا ستقوم ستقوم بوء ترهد النبي مريكا الله سبحانه وتعالى أكن أوجي مريكا دين بأساء. البأساء البأساء والضراء مصيبة لا بتاك لعلهم يتضرعون سبايا مريكا رجوع بعد الله سبحانه وتعالى إتو جدتها. الله فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا عندنا جد رحمة الله عندنا بلا دتن الله سبحانه وتعالى فلولا إذ جاءهم بأسنا عندنا بلا دتن تضرعوا الله سبحانه وتعالى بلا أجيان أجيء الله سبحانه وتعالى ترون كم مصيبة بلا ما عندنا تضرع مرايو بعد الله إتو سهجي الله سبحانه وتعالى نا. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Andanya kalau mereka bila diuji oleh Allah, bila datang malapetaka, bila berlaku uh, gerabak, kereta api bertumbung, bila berlaku musibah, bangunan runtuh, datang penyakit COVID, andanya kalau manusia rujuk kepada Allah. Tapi yang berlaku sebaliknya. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Andanya saat mereka didatangi musibah dan konflik Andanya mereka rujuk kepada Allah, merayu kepada Allah, kuatkan semayang. Hidupkan agama. Tapi sebalik. Walakin qasat qulubuhum. Tetapi masalahnya manusia, hati manusia makin keras. Tuan-tuan rahmati Allah, saya tidak menolak akan ada satu musibah lagi besar di Mesir. Saat Allah subhanahu wa ta'ala menguji kamu, wahai Mesir, kamu pergi rujuk kepada mayat Fir'aun. Tuan-tuan rahmati Allah tahu tak Kebanyakan pengulas-pengulas Dan hatta ulama di Mesir Saya tak nak sebut nama Ramai di kalangan mereka Berkata Malapetaka petaka Yang berlaku di Mesir Tahu kerana, kerana apa? Teman-teman yang ikut Mungkin lain tak Okey tak lain <coughs> Tuan-tuan rahmati Allah Mungkin lain tak tak elok Okey tak lain Minta maaf Saya rasa lain saya tak okey Sebab cuaca nak hujan lebat ni Oh Nak Ya Rabb, Allah, Allahumma afina. Ya Allah. Naam. Ah, sini dah hujan. Ah, subhanallah. Sini pun nak hujan. Allahu akbar. Jadi, okey. Teman-teman, tahu tak apakah reaksi dan apakah ulasan media Mesir? Media rasmi Mesir. Tahu tak dikata apa? Dikata malapetaka dan uh, kapal laut yang sangkut di selat Suez dan uh, bangunan runtuh di Mesir dan gerabak kereta api yang bertumbung. Tahu sebab apa? Apakah sebab utama berlaku ni tahu tak sebab apa? Mereka kata siapa jangka sahabat apa berdapat sahabat. Reaksi dan ulasan pihak rasmi di Mesir, mereka kata semua malapetaka yang berlaku di Mesir sebab dia, tahu sebab apa? Bukan sebab Allah. Firaun, Firaun marah. Dalam bahasa Arab dia panggil la'natul fara'inah. Tutut rahmati Allah. Mereka kata la'natul fara'inah. Pihak Firaun telah marah dan murka. Sebab tu berlaku musibah. Allahu Akbar. Ya Rabbal Alamin, ya tuan. Bayangkan, ya tuan. Bayangkan. Allahu Akbar. Pihak Mesir, pihak rasmi Mesir, kata, apa yang berlaku di Mesir, semua malah ni, bangunan runtuh, gerabak kereta api yang bertembung dan menyebabkan ratusan mati, kerana Fir'aun, Fir'aun di Mesir telah marah. Fir'aun, Fir'aun dan Maja, Maja, mami, mami Fir'auni telah murka. Allahu Akbar. Maksudnya di Mesir mereka menjadi Fir menjadikan Fir'aun sebagai tuhan. Ya, Muhammad Haris, ya. Bagaimana negara Arab? Tuan-Tuan rahmat Allah nak kalahkan Israel. Ramai orang tanya, "Ustaz, kenapa negara Arab jatuh?" Inilah sebab dia. Negara Arab tak ada akidah. Bangsa Mesir pemerintahan khususnya pemerintahan di Mesir dan mereka yang menyokong mereka percaya yang menyebabkan yang menyebabkan malapetaka berlaku di Mesir seperti bangunan runtuh, kereta api bertumbung, ramai orang mati, kapal terbang paling besar Evergreen sangkut di selat Suez kerana mayat-mayat Firaun tak puas hati. Astagfirullah. Maksudnya mayat Firaun ini sebagai tuhan? Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, tuan-tuan rahmati Allah. Inilah yang berlaku di negara Arab. Sama tuan, -tuan Mesir, Saudi. Sebab tu Allah kata, "Falaula idja'ahum yeah, ba'suna tadarra'u." Ya, the mummy return. Tengok, mereka percaya tu tuan, tuan. Allah kata, "Falaula idja'ahum ba'suna tadarra'u." Sepatutnya bila datang musibah, bila datang azab, kita rayu kepada Allah, kita rujuk kepada Allah, kita kuatkan semayang, kuatkan ibadah. Pergi sebanyak masjid minta Allah ampunkan kita. Ni pergi buat satu atau cara sembah mayat-mayat Firaun supaya mayat-mayat ini meridai Mesir. Allahu Akbar. Tuan-tuan rahmati Allah ada satu kisah yang disebut oleh Imam Suyuti rahmahullah dalam kitab Tarikh Khulafa. Dikata uh, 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 Umar radhiyallahu an diberikan bila nak buka negara Mesir sampai satu berita tapi saya tak pasti ruat ini kuat ke tak kuat tapi ada orang kata Imam Suti kata ruah ini boleh percaya Umar radhiyallahu an bila hantar tentera Islam buka Mesir Mesir ketika itu ada satu atu cara, iaitu mesti setiap tahun rakyat Mesir memilih satu wanita paling cantik anak dara Mesir yang paling lawa dan mereka akan campak dia dalam sungai an Nil sebagai satu pengorbanan untuk Firaun Firaun supaya sungai Nil ridai masyarakat Mesir barulah air dia melimpah ruah dan rakyat Mesir akan hidup dalam keadaan uh, sejahtera dan air akan banyak masuk dalam tanaman mereka. Bayangkan, inilah fahaman syirik yang ada di Mesir dulu. Maka Umar radhiyallahu an membatalkan perkara ini dan Umar radhiyallahu an menamakan atau cara yang ada syirik ketika itu. Tapi sekarang ini mereka dihidupkan semula. Ustaz, bagaimana reaksi ulama Mesir? Semua tutup mulut tu tuan, tuan. Mana boleh buka mulut? Ulama di zaman kita mana boleh buka mulut? Alasan? taat ulul amri. Ya taat ulul amri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, Inna taat bil ma'roof. Taat pemimpin dalam bab Ridai Allah. Tapi kalau bab ada kufur ada syirik, la sema wal taat. Di mana kah ulama Mesir tu tuan? Ulama Mesir tak boleh nak buka mulut. Kita kena faham situasi mereka. Sebab di Mesir bukan macam kita tu tuan. Kita di Malaysia ada ruang lagi untuk bercakap. Syukur kita kat Malaysia tu tuan ada kesilapan kita boleh tegur sikit. Bolehlah bercakap. Mesir hilang, ditangkap, hilang terus. Dan kemudian akan disiksa dalam penjara dengan jetakan elektrik. Alhamdulillah kita tak, kat Malaysia tak ada. Alhamdulillah. Sebab itulah tuan kita bertuah kat Malaysia. Kita boleh bercakap. Sebab itu Allah rahmati negara ini. Tapi bila berlaku kesaliman, bila ulama pun tak berani nak bercakap benar, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan turunkan azab. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم ولكن قست قلوبهم هاتي ده جدي كرس وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء بلا ألب ألبا ما عدو علماء يمنقوا الأمر بالمعروف والنهي عن الباطل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لتأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أو لا يبعثن الله عليكم عذابا ثم تدعون فلا يستجاب لكم حديث رواه أبو داود والإمام أحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا بالمعروف كم واجب مناجأ كأره كبائك دم منشقه شجع أتبون atau leisalitan Allah alaikum azaban atakun Allah subhanahu wa taala akan turunkan akan azab kemudian تدعون فلا يستجاب لكم bila di di bila di di apa di halang ulama untuk bercakap benar bila dilumpuhkan institusi institusi ulama yang bercakap benar dan mencegah kemungkaran Allah subhanahu wa taala akan turunkan turunkan azab ketika itu kita nak doa kita doa Allah tak akan terima doa kita سباب كزاليمان رسول الله صلى الله عليه وسلم سبوت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دلم حديث صحيح رواه البخاري ومسلم حديث قدسي يقول الله تعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا وهي هم بهم بأكو حديث قدسي يعني حديث دربادة رسول الله صلى الله عليه وسلم تبي مقصودي الله سبحانه وتعالى Allah Subhanahu wa taala kata wahai hamba-hamba aku aku telah haramkan kezaliman atas diri aku Allah kata wa ja'altuhu bainakum muharrama kezaliman di kalangan kamu muharram kita nak menzalimi orang Islam tak boleh kita nak ambil hak orang Islam tak boleh kita nak menindas orang Islam tak boleh kita nak curi hak dia tak boleh kita nak makan rasuah supaya tutup tutup mulut dan supaya hak orang Islam hilang tak boleh sebab itu Allah kata waja'altuhu Wa bainakum muharrama fala tadhalamu. Jangan berlaku kezaliman di kalangan kamu. Allahu akbar Tuhan -tuh, rahmati Allah. Itulah keadaan yang berlaku di Mesir. Dan mereka lebih percaya kepada laknatul fara'ina. Kurunya sial Firaun, maya maya Firaun telah sialkan bumi Mesir. Maka mereka buat satu cara yang sangat menyeleweng ini dan duit yang dibelanja. Kewangan peruntukan yang telah dibelanjakan untuk meraihkan majlis begini tu tuan. Wallah saya ingat bukan kat Mesir ni, saya ingat di negara negara mana tak tahu. Tadi saya tengok eh tu cara kalau kita tengok oh, tu cara dia. Dahsyat tu tuan. Dahsyat. Atu cara yang saya rasa bukan Mesir ni. Sebab dengan tengok dengan suasana dengan pergidian. Oh dahsyat tu tuan. Tengok. Boleh percaya Mesir ni. Wah. Saya nak bagi tahu di Mesir dulu masa Nabi Musa alaihissalam Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Musa. Nabi Musa tengok perangai Firaun. Perangai puak-puak Firaun. Allah kata dalam surah Al-A'raf ayat 131. Saya tak ada lama sebab ni kejap. Allah kata apa? Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi Firaun dengan puak-puak dia Haman wa Qarun yang Allah dah hapuskan mereka فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه bila mereka dapat kelebihan, dapat kenikmatan, mereka kata, kami dapat keberkatan, dapat hasil bumi, tanaman, sungai Nil, melimpah ruah. Kami dapat kerana kami. Wa in tusibhum sayyatu yattayyaru bi Musa wa man Tapi bila datang azab Allah, tengok, perangai Fir'aun. Bila datang azab Allah, bila datang musibah, bila datang angin kuat, mereka akan kata inilah sebab semua malapetaka sebab Musa. Ya tayyaru bi Musa wa man ma'ah. Allahu akbar. Ya, masya-Allah Zainuddin. Azab kata, ya. Tengok terbaik Zainuddin. Tengok kesan itu tuan. Bila mereka dapat musibah, Firaun dengan tentera dia dengan Haman kata, hmm, inilah kerana sial Musa datang kat kami. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه bila مصيبة ما mana petaka mereka kata semua musibah datang kerana Musa ألا dengan orang beriman dengan dia Allah kata ala inna Allah

تتون رحمة الله ملكك وقالوا مهما تاتينا به من ايه وهاي موسى ابو جوا تعند كامي كامي تأبر ايمان الله كات "فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم ايات مفصلات فاستكبروا" وَكَانُوا قَوْمًا qauman mujrimin Allah subhanahu ta'ala bila tengok mereka melawan nabi Musa Allah kata fa arsalna alaihim al-tufan datang banjir banjir yang mengelamkan bumi Mesir sampai semua tanaman-tanaman mereka hancur rosak fa arsalna alaihim al-tufan wal jarad blalang Allah subhanahu wa ta'ala hantar blalang sebagai tentera Allah blalang datang makan semua hasil tanaman mereka semua tanaman mereka di segi kapas al-qutun kapas qutun kapas jagung gandum Allah Subhanahu wa taala hancurkan fa arsalna alaihim at-tufana wal jarad wal dafadi' Allah Subhanahu wa taala hantar tentera satu yang ketiga katak katak mari dalam bilangan yang begitu besar sampai katak mengganggu gugat hidupan masyarakat Firaun dan Mesir wal dafadi' wal dam sungai mereka jadi darah Allah Subhanahu wa taala jadikan sungai ini jadi darah darah warna hitam busuk bangang Allahu akbar Ayat mufassalat tanda kemurkaan Allah adakah mereka rujuk kepada Allah tidak fastakbaru mereka bongkak dengan Allah mereka sombong wa kanu mujrimin jadi rahmat Allah sebab itulah mana petaka demi mana petaka Allah Subhanahu wa taala turunkan ke negara tak kira negara Arab ke Islam kalau kamu nak kata kamu negara Islam di manakah akidah kamu di manakah kekuatan agama? Bila Allah Subhanahu Wa Taala uji kamu dengan tiga malapetaka, kamu pergi nak cari keridaan mayat Firaun, mami, mami. Kenapa kamu tak rujuk kepada Allah? Merayu kepada Allah, hilangkan kezaliman. Persoalkan pemimpin-pemimpin yang rosak yang bertanggungjawab. Pemimpin menteri pengangkutan kalau di negara maju walaupun bukan Islam tengok Jepun Jepun satu insiden satu eksiden malapetaka di Jepun, menteri akan dipersoal. Kenapa? Tak ada Islam. Tapi ada keadilan. Tidak ada kezaliman. Kita kata Islam. Islam. Tapi tak ada prinsip Islam. Tak ada prinsip keadilan. Tidak ada prinsip mempersoalkan pemimpin yang rosak. Umar radhiyallahu an. Umar radhiyallahu an wa arda al khalifah pemimpin yang agung. Umar kata, kalau seekor keldai tergelincir jatuh di tepi jalan daripada jalan perjalanan daripada Madinah ke Iraq, aku akan takut Allah akan bersuakan aku. Kenapa tak sesuaikan jalan untuk keldai itu, wahai Umar. Itulah Islam. Itulah amalan Rasulullah dan sunnah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tuan, tuan sekarang terbalik dunia. Dunia di akhir zaman di mana Allah Subhanahu wa taala akan tunjuk kepada kita malapetaka dan azab Mesir akan menerima padah kerana mereka hilang dunia dan hilang akhirat. Hilang agama, lalu hilang akidah. Bila akidah hilang, maka selain-lainnya, selain akidah selain akan hilang sekali. Wallahu alam. Itulah sedikit sebanyak saya boleh kongsi insya-Allah. Minta sahabat doakan saya supaya sentiasa Allah bagi kekuatan, doakan sahabat supaya negara kita sentiasa dijaga, dilindungi daripada kezaliman, daripada penindasan. Doa kepada Allah supaya Allah melindungi Malaysia dan seluruh negara Islam daripada puak-puak yang boleh menjumput dan mengundang azab Allah apabila mereka melakukan sesuatu yang boleh mendatangkan kemurkan Allah wala haula wala quwwata illa billah Allahumma inna na'udzu bika Allahumma inna natabarra'u mimma fa'ala sufaha'u minna ya Allah kami tidak ada kaitan ya Allah dengan mereka yang melakukan amalan syirik bodoh ini yang melakukan maksiat ya Allah kami tak ada kaitan ya Allah jagalah negara kami ya Allah jagalah rakyat kami sebab itulah tuan saya sentiasa respect dan hormat rakyat Malaysia. Orang Islam kita di Malaysia tuan sangat kuat. Akidah mereka kuat masya-Allah. Terima kasih banyak kepada sahabat yang uh, bagi cadangan kat saya supaya uh, ulaskan uh, isu ini sebab sangat penting. Mudah-mudahan umat Islam kita insya-Allah uh, kita makin rujuk kepada Quran dan Sunnah dan kita sentiasa menjadikan amalan sahabat dan pegangan sahabat sebagai sebagai rujukan kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.